Okay, kita ada SPG Evo 4 dia nak datang, kita nak buat servis adjustable. Servis adjustable. Kita test dulu dia punya adjustable ni. Pun dah boleh rasa gila. Dia lembut. Lembut sangat. Dia terlampau lembut. Okay, Evo 4. Kita dah buka sebab kita nak servis dia punya absorber belakang. Okey. Dan sama kita pakai barang weh dah. Nak malaysia. Body bawa macam weh. Lensa. Bawa macam weh. Ah, api bawa macam weh. Weh dah aja. Okey. The servis is over adjustable Evo ni dalam proses. Siap servis 44 absorber adjustable. So sekarang kita nak proses nak pasang balik. Kita nak pasang balik. So kita pasang belakang. Siap pasang. Lepas datang okay. Okay, lepas siap Evo ni kita pasang tayar. Owner ada request dia nak kasi rendah dia punya depan, nak rendah satu jari. So kita buat sekali, kita test, kita tengok dia akan berlalu macam tadi tak. Jadi kita test lah. Okay. Okay, kita dah adjust, kita dah siap pasang tayar 44. So sekarang ni kita nak bawa turun and then kemudian kita akan test. Okay. Okay, so dah siap, dah siap, dah siap. Kita dah adjust. Lepas tu kita dah servis dia punya absorber, adjustable. So sekarang ni tinggal kita nak test. Okay, dia dah siap. Yang kita nak test lah.